Buruh mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Terengganu pada Isnin atas pertuduhan menetak seorang lelaki menggunakan parang sehingga menyebabkan mangsa parah termasuk ibu jari tangan hampir putus. Tertuduh Muhammad Amran Razali, 33 tahun, membuat pengakuan itu sebelum mohon dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja menyebabkan cedera parah ke atas mangsa berusia 38 tahun dengan menggunakan sebilah parang. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah rumah di Kampung Gung Cepedak di daerah Marang jam 7.50 malam pada 23 November lalu. Bagi kesalahan itu, tertuduh yang didakwa mengikut Seksyen 326 Kanun Kesesaan berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda atau sebat jika sabit kesalahan. Sejurus pengakuan tidak bersalah tertuduh direkodkan, mahkamah menetapkan 8 Januari depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh diikat jamin RM7,000 dengan seorang penjamin.